Hello guys, welcome back to my channel. Okay, so today saya akan buat tutorial makeup Korean look. Okay, yang first thing is saya dah makeup mata dan makeup kening. So untuk video ni saya just makeup muka, buat contour, lipstick and shading hidung. And so korang boleh tengok makeup ni untuk muka yang macam mana, maksudnya untuk makeup pipi ataupun muka yang macam mana. So basically dia sama je. Saya akan guna foundation daripada fitme Maybelline Matte Pallete. Saya guna yang ni. Saya guna kod yang 220 dekat muka kita. Ini saya dah pakai basuh macam mana. So saya dah basuh, so dia dah lembut gila. Kelebihan korang guna beauty blender ni, korang akan dapat macam korang punya sapuan untuk dekat muka tu, dia akan lagi orang cakap spray, macam lagi itulah. Sebab kalau korang guna brush, kadang-kadang brush tu dia akan bila korang dah set makeup, bila korang sapu, dia akan lagi orang cakap tebal dekat muka. Tapi kalau korang guna beauty blender, korang akan dapat dia foundation tu dia akan serap masuk ke dalam muka lah, maksudnya foundation tu. Ok, saya lupa nak cakap. Ok, sebelum saya makeup tadi saya dah pakai primer dan sunscreen. So make sure bila korang nak makeup, korang jangan lupa dua benda tu. Ok, sebab dia akan bila korang pakai makeup, dia akan protect your skin. So dia akan protect your skin lah daripada sinaran UV, dan makeup korang tu tak terus meresap betul-betul ke dalam kulit lah, maksudnya macam ada something yang protect your skin layer lah. Contour daripada Sendayu tinggi, yeah, this one. So sebab kita payah tengok lah, sebab yang ni dia dah pecah, so macam terabur sikit, so saya akan guna yang tengah ni. Contour, okay, make sure korang cari brush yang macam ni, dia macam ada tangent macam tu, sebab korang nak letak kat sini kan. Sama juga belah kiri dengan belah kanan. So korang lihat. So korang boleh ambil tarik dari atas macam ni. Korang boleh buat macam ni supaya dia ikut dalam pipi korang. Ramai yang nak bentuk dagu kan, so korang boleh buat bentuk dagu korang by just blending the contour here. Cepatlah. So untuk shading hidung, so korang perlu cari brush yang macam ni, okay. Tajam macam ni, dia tangent juga, dia macam bentuk benjolan macam tu. So korang boleh
perlu nak nampak macam terlalu tebal sebab Korean kan dia suka kesederhanaan. So untuk bahagian muka ataupun hidung korang tak perlu nak shading macam terlalu lebih lah. Macam tu. Okay, cukup. The Korean people ni, Korean artist ke Korean people ke, diorang pakai ombre lips. So korang boleh pakai yang colour pink macam ni, just yang nice. Untuk Korean look, korang tak perlu nak nampak like too much on lips sebab diorang tak lips ni. Okay, lupa saya nak cakap, yang ni saya pakai wardah. Okay, kod 09 yang ni wardah. Ini di wardah juga sebagai kod 07. Okay, kod 07. Okay, tu saya ambil sikit sebab dia ni colour dia sangat terang. So korang boleh ambil sikit saja dan korang dab kat dalam bahagian dalam. Nude pink ataupun korang boleh campur dengan kalau saya pakai. Okay, this one is like ini adalah Essence punya eyeshadow. Dia kalau macam dia orange like orange brown macam tu. So Korea ni mostly dia pakai blusher yang macam ni. So korang boleh campur dua colour ni. Okay, korang dab. Tapi okay, benda penting untuk Korean makeup look. Okay, korang untuk blusher korang pakai bawah mata tau. Sebab dorang ni macam, kalau korang tengok lah Korean artist, dia memang pakai kat bawah mata. Okay, let me show you. Okay, korang pakai blusher ni, dia macam dia daripada bawah mata. Sekarang kita dah nampak kan. So korang boleh tambah sikit warna merah ni kat bawah mata. Nak buat korang punya bentuk muka V, so korang boleh tambah contour dekat bahagian bawah lagu ni. Okay, macam ni. Korang blend kat bawah ni lah supaya tulang korang tu nampak panjang. Okay, sekarang kita dah siap. Okay, so untuk kalau korang lagi nak nampak Korean look, okay, korang make sure korang tambah lagi sikit. Okay, next dia akan tunjuk Korean punya artist the most macam. Okay, kalau saya suka tengok Yuna. Okay, sekarang guna Yuna kan, so dia punya mata ada letak light macam ni. So nampak cantik, nampak comel. Jadi saya tak pakai dia sebab macam leceh. Korean ni dia lebih titik beratkan kat bahagian mata. Tapi kalau korang rasa nak tengok saya buat makeup mata ni, boleh. Nanti saya boleh buat video untuk tutorial makeup mata yang sekarang. Tapi saya macam tadi macam nak cuba-cuba, tapi so saya dah buat dulu. Saya tunjukkan yang makeup macam ni je lah. So you can see, okay, this is the final looks of my makeup today.